Alright, hari ni kita nak pergi ke KLCC daripada Melaka menaiki Honda HR-V. Ya, kita full lah hari ni. 5 orang dalam kereta. Ada Alung, Abah, Mak dan rumah saya. Dan saya. Anak kat belakang dalam S70 dengan Pak De dan Mak De. Odah and Iris. Sekarang kita nak masuk dah dekat tol Sungai Besi. Right. Kita ikut jalan mana ya? Smart. Kita akan turun kat Smart. Okay. Okay, kita dah menghampiri ke kawasan KLCC sekarang ni. Di depan kita nampak menara berkembar Kuala Lumpur ya guys. Ini di jalan Yap Kuan Seng. Kita akan ke kanan dan menghala ke Hotel Concord. Hotel Concord depan tu kita akan masuk ikut apa tempat masuk KLCC tu, KLCC Park. Okey, nah depan ni go straight lah, go straight terus jalan masuk kiri geng. Belah kiri korang ni ialah Hard Rock Cafe gitu geng. Hard Rock Cafe geng sebelah kiri ni. Depan nanti ni dia Hard Rock Cafe lagi. Yang bawah ni dulu ada juga motor kat atas bangunan ni. Entah lepas COVID ni dah tak nampak dah Harley Davidson duduk atas atap dia. Mungkin dah dipindahkan kot. Sebelah kanan kita ialah jalan P. Ramlee, kiri pun P. Ramlee. Kita lalu depan Concord ni. Ke kanan ni mak, kalau naik ke jalan P. Ramlee. Ni mak, traffic light ni kanan naik sana. Tu jalan P. Ramlee lah. Sampai sini lah. Kiri ni pun jalan P. Ramlee je. Lurusan ni sampai ke menara apa baru tu? Menara Tun Razak Exchange apa ni? Masuk tu. This is Malaysia. Kata mic lenser. Aduh, dah, jom. Tu mak kanan. Terus. Padang kan. Elok pula ada padang. Padang. Ada kunci. Ada kunci dulu. Jom. Alamak, mas tak ada pula. Alam tak ada mas ke? Mana mas ke? Cuba pakai. Pegang. Dah kunci? Hah? Tak tahu ya? Aduh. Ni ada dia nak dia. Saja tu. Saja besi. Jom. Kenapa lama tak masuk? Panas. Masuk, masuk, masuk. Kita akan naik ke tingkat P2. Siam, maaf pun saya tak bawa masuk. Hari Ahad pukul 8 malam. Hari-hari pukul 8 malam boleh? 8 ke atas. Selepas pukul 8 malam. Boleh masuk. Takkan? Boleh. Sampai terus depan. Tu jalan Yap Kuan Seng tadi. Tu kita lalu. Ame? Terlalu. Ah.
sampailah ke KLCC. Jadi kami dah parking kat situ. Kita tengok kita punya F1 ni tak jual lagi. Tak jual. RM15,000. Ada orang nak? Big harga RM15,000. F1. Tahun lama dah. 20 tahun, ada 30 tahun. 20 tahun, 20 tahun. Lama dah. Sejak KLCC buka dia dah ada dah situ. Lebih kurang tahun berapa ya? 2003 ke? 2003 ke? Tahun 2000 ke? Lama lah kat sisi ni. Ingat. Kita sekarang berada dekat Gucci ke ni? Oh, Gucci kat sisi kan. Kita tak pergi beli apa-apa. Kita nak naik kat food court atas. Signature. Ah, ya. Let's go. Mari, mari, mari. Kita pergi food court dia kat atas dulu. Shoo. Dan ni beraya ni. Masih ada lagi raya punya. Raya punya. Pot-pot ke SCC ni. Haa, sekejap kita gambar kat luar tu. Pelita. Mana mak? Hai? Hai? Mana mak? Sini lah mak. Ben. Ha? Haa, menjerit-jerit. Nak mandi. Dah sampai pot. Dah sampai dekat KLCC sekarang ni. Kita nak pergi beli. Oh, ya. Dua keping lah ya. Keping. Dekat pot-pot. Oh. Ini je. Dekat KLCC punya food court. Hei, buat bercakap dia, Ada. Ada ikut tak? Kalau ada ikut pasu kena duduk situ. Nanti orang ambil. Ya nak su. Nak bawa? Ada. Ya. Oda dada. Iris. Iris. Belakang Sarah ya. Iris. Saya tengok ni ke? Keluar. Kita tengok balik muka dia. Hari dekat KLCC ya. Simpan buang air bercakap kat KLCC ya. Projek kat KLCC ya. Kau yang dia. Makan mak. Tok Sarah ni yang beli. Ha. Ini Sarah. Sianlah Sarah. Ha, ambil. Ome, aku rekod boleh tengok dekat laut. Dia situ lagi orang nampak ada orang. Nanti orang ambil lah. Kita duduk sini sikit. Kita menghala ke sini nanti orang ambil meja. Ome. Tak nampak. Tak nampak kita berdua. Nampak? Dia orang makan tak ajak air di sini. Nanti ya. Nanti ya. Besar sikit ya. Oh, buat lagi. Berapa bulan ke ni? Berapa bulan mak boleh makan nasi? 6 lagi 3 bulan je ni. Bersabarlah. Bersabarlah. My Eri baby boo. Hmm.
Kalau jalan macam ni senyap baik, bolehlah pergi Perlis tahun depan. Ready? Ready nak pergi Perlis tak? Raya. Kita raya naik flight, Elish naik flight. Ready nak naik flight next year. Okay? Naik flight okay? Naik flight. Ke ambil kereta sewa naik satu kereta panjang. Van. Bus. School bus. Nak tidur pula. Mak boleh tidur mak. Tak nak tengok tangan je. Tak tangan. Main katuk. Dia ambil makan. Ya. Sekejap lagi kot. Sekejap dia orang sampai kan baru saya bangun. Sekejap. Sebab apa dia nampak tak ada orang. Sekejap kan saya bagi apa. Untuk dah nak dukung air sekejap eh. Lo baiknya. Kalau macam ni punya baik boleh pergi Perlis lah. Boleh pergi. La ilaha illallah. Lihat tok baby ha. Dah. Bercakap. Suka dipeluk-peluk, dibelai-belai, ditepuk-tepuk. Ya. Yeah. Mandi suka, pakai baju tak suka. Mandi suka ni geng kat Sarah ni nanti nampak air dia menjerit ni. Ha? Jangan jadi macam kat Sarah ya Eri. Eri jangan jadi macam kat Sarah nampak air. Jerit. Honok eh? Seronok tak? Seronok tak? Ikat sisi. Nanti kita gambar kat depan ya. Nak? Untuk YouTube Pak Su. Nanti Pak Su nak tengok kat raut. Rindu kat Iris. Lambat lagi jumpa ni. Bila pula jumpa? 3 bulan. Tak tahu dah 3 bulan. Raya Haji pun jumpa Iris. Tengok dalam video je lah. Ha? Tak ada nak jumpa Eri. Sekolah, bola. Sibuk je. Tapi Melaka dekat okey je. Melaka kalau hari Sabtu berbaloi lagi. Dia dekat ke? Ha, dekat. Sedang dah sampai BSP je. Ha. Tidurlah Iris, pejamlah mata, mata dipejam, Irislah tidurlah Iris. Dipejam mata. Tidurlah tidur. Goyang sikit. Jam mata dia. Empuk. Dia scam. Dia pakai ni. Pakai lambang juga. Tak ada. Naik kereta. Denggi. Mak kata kenapa bagi lu? Mana perasaan tu perih tu?
Berjaya. Ona. Ona iwak oda. Lah. Ini tak ada. Ya, makan apa? Bismillah. Ya. Kita nak bayar macam tu tak? Ha? Dia ambil satu je. Macam kamera ni lah. Dia ada fokus. Oh. Ini 4K di siapa dah? Ha? 4K di siapa? Ha, 4K. Ni? Macam pegang. Kalau pegang, apa tak Alung pusing tengok. Dia ambil kat, kalau kat Abah, Abah je. Ya? Fokus objek ni dah. Ha, kasi satu. Kamera, kan? Ha. Dia jadi belakang bokeh. Ha, betul. Kek, kek, semua ambil, dia kena banyak kamera. Ha. Lah. Tu tu edit je. Edit. Tapi kalau macam ni dia yalah, kalau tak gerak dia ambil gambar satu je lah. Kalau objek gerak susah agak dalam jari. Kena edit. Canggih sangat. Itulah. Lain macam. Sini dia ada ni, pak dia tak ada. Ya. Macam mana nak boleh? Pak dia tak ada ni. Dia kena ada ni. Tak jadi. Tak betul lagi, kena belajar. Ah, tu lah. Tangkut dekat dia sendiri je. Oh, boleh lagi panjang. Ha? Ha? Tak tahu. Ha? Tak yalah. Nanti esok baru pergi. Nanti sorry. Sarah pegang. Sarah jadi juru kamera bagi mama bergambar. Ada air bit tadi tak ambil. Ha, dah angkat.
belakang kat cermin tu kan backup kan. Tak ada barang tinggal dah, cik. Telefon apa tu? Handphone. Tak ada? Pegang. Sarahkan kamera woman. Papa upah, okey? Seminggu nanti, okey? Nantilah. One more time pergi. Tunggu esok. Sarah kena kencing, okey? Ambil apa-apa lah. Sarah macam kawan Sarah tu, apa nama? Yang YouTuber juga tu. Siapa nama dia? Alpha. Sama kan? Pandai lah Sarah. Sarah ambil kawan apa, okey? Nak bungkus? Tak nak bungkus. Kita pergi mana ni? Putrajaya. Naik cruise. Mama cakap. Mama ajak naik cruise sekarang. Ini apa kita kan? Sarah ambil video tu. Video? Penat lah. Kita beli kamera yang kecil sikit lah. Ada saiz apa baju ni? Tengok tak? Ada? Tak. Mahal ada kedai ni tak? Tommy Hilfiger. Buat roda. Raya tu. Oh. Sini sikit. Oh. Jatuh atas kepala orang telefon lah. Cacat je sok menghidup. Apa je? Ha? Mak ajak ke sana? Apa mak? Mak ajak ke mana mak? Tu, jom. Mak ajak pergi round. Tak lama dia akan tukar apa ni? Raya Haji eh? Lepas ni raya apa? Dia akan tukar perayaan Raya Haji. Dia nak Tommy Hilfiger. Tu abang boy ada di mana tu. Kita di KSCC ni. Mak cari handbag baru nama. Dia ada kat apa? Putra Hotel, Sandway Putra Hotel. Abang Boy, Singapura. Kita nak pergi
Mana apa ni? Putrajaya. Mana-mana? Putrajaya kok mana? Kalang. Kalang-kalang. Jurang ke sisi. Okey, kita nak baju raya lagi. Tak habis raya. Kenapa dia pakai macam ni lah? Apa buat macam saya angkat? Boleh. Ulang kau tumbang lah. Ilah, terpegang pula ya. Tak sengaja lah, asyik dia tak melawan. Ada pilihan senyuman. Naik cruise je. Ya, lari ya. Max tu ya. L. Ha? L. Ah, tu lah. Ni ya? Ya ni ya? Ya ni ya. Oh, ada ni ya. Sama? Ni? Ni? Oh, yang ni ya. Kita cek harga ya. Mana nak cek harga? Ya Allah, mahal ni. Buka tak? Tak harga. Buka sikit. Adik suka je nama L. Ya Allah. Jangan tunjuk. 3,000 geng. Ha. Nampak? Ni, sama dengan Angah. Duit bukan masalah. Yang penting makna. Adik jaga. Ya, kesian adik. Oh, sama ngangah tu. L. Ha, ni. L. L. Mak nak yam ada yam? Yap. Lepas sikit. Mak yam. Squash. Sos. Apa ni? Sos. Sash. Oh ya, Sash. Berapa pasal? Sash dah. Ada nama saya? Sash. Boleh beli satu lah. Satu saya. Nak yang tu ya? MK. Dia nak MK mak. Mak kilat. Tak Bibi nak. Oh ni mak. Ini lah, wah. Ada ikat-ikat. Ni trend ni. Trend. Tu tak berapa sehat tu kalau campur-campur colour. Ya, tanya Tok Bibi. Tu mak dia tanya. Campur-campur colour ni biasa. Dia ada jiwa kacau lah ni. Kalau macam ni kan. Ha ni. Biasa kaki sondol, kaki sondol. Ye. Yeah. Ni mak. Mana? Ha ni. Ni beg kaki sondol ke? Pakcik, kalau tengok perempuan pakai beg warna ni, tiga color hati-hati. Dia kaki sondol. Kalau ditegur tu dia warna ke. Nah, kalau bunga ni baik. Ni orang masjid lah biasa. Nak try? Nah. Oh ya Allah. Nampak ke masjid kan Sara tu. Dah. Mana? Dia bawa ke sana ya? Oh, okay.
hutan betul. Oh, dia bukan hutan sekarang. Nah, nanti mak dia ambil yang ni. Ni yang tester. Dek. Alik. Dia ambil stop. Penat. Itu kaki masjid tu. Jangan tiga warna je. Oh, baby Oda. Baby Oda ke? Baby Oda ke? Okey dah. Menjiwai watak eh. Baby Oda. Mana? Ah, ni geng-geng tuition. Ni tuition. Nak, nak, nak. Ha? Sekejap. Mana? Mana? Ni. Okey, ni seorang yang premium lah. Orang korporat. Ha, dia orang korporat. Tapi pakai beg macam ni, Sarah. Dia orang korporat. Cuba Sarah pegang. Pegang jalan. Jalan, ha, jalan. Ni tak ada macam ni. Okey, jalan. Tak boleh kena gini. Dia kena gini. Betul. Tak, ni dia macam orang kaya. Orang kaya ke? Ni, ni Sarah. Sarah kena. Cuba sini. Sarah seling. Style. Nak tak? Nak tak? Boleh? Ambil lah. Harga dia. Tengok sini harga dia. Haa. Sekejap tengok harga. Haa. S pula tu Sarah. S, S Sarah. Tak ada harga? Mana? RM200. Mestilah. Sarah kan kaya. Tolak duit raya lah. Dia nak tolak duit raya dia. Ha? Oh, orang ragut habis. Pakai yang kecil, Sarah. Sarah kena pakai yang ni. Oh, ni orang tak ragut. Atas yang ni, Sarah. Ini selamat. Apa harga? Ada harga lah semua ni. Macam mana ni? Tak ada. Salah ni. Meniaga tak ada harga ni. Wallet dia pun ni. Kecil pun RM129. Ni apa? Kecil pun RM129. Oh, oh. 29. Ini, ini ha? Mana? Ha? Apa dia? Ni. Ini 399. Mahal. Memanglah ni geng-geng masjid. Nah.
Ada? Ada. Berjaya, berjaya. Berjaya di Sachas. Pakai terus, Mak? Tak ada tali dia ni? Oh, kena ikat lagi ke? Kita sambung kat sini. Oh, ni memang fashion 2023 ni. Oh. Ni tali ikat dia ada? Ada. Dia tak ada ni. Dia ada tali ni dia buat. Oh, iya ke? Oh lah. Style look juga. Ah, jom. Nah, nah, apa cok? Nah. Dah, jom. Ni apa ya? Saya bayar. Adik bayar. Adik aja. Adik. Lalu sudah. Bye. Bye. Baby. Baby Oda. Ini nama Baby Oda. Taruh dia. Dia. Adik saya. Adik. Adik dia bayar kat mak dia. Tapi mak dia ambil muka. Ambil lah yang mak. Kalau yang bunga tadi baru ada reti 400. Baru dia termenung sikit. Oh, macam duduk atas set. Depan je. Belah sana. Belah sana. Belah sana. Belah sana.
Wow, udah pandai. Udah ambil gambar. Tapi dia kena ambil gambar, Pak, tengok. Dia ambil gambar kita. Dalam ni okey, dia tak ada batang ni. Senang bawa stroller. Dekat sini dia tak ada tiang tu. Ha. Tapi masih tak ada stroller. Ya ke? Boleh? Boleh. Itulah. Tak lepas tak? Duduk sini. Stisat. Ha, pegang tuk baby. Go. Oh, sorry. Aduh, ish. Sarah ni, Sarah nak. Sarah ni, Sarah nak. Ke sekolah ni, ada. Didik kahal semua ada dalam. Sebab dia kelas tu berkunci. Kalau tak habis, orang masuk petang-petang. Oh ni bagus. Cuma kan? Tak cukup pula. Oh dalam ni ke? Perhiasan rumah orang kaya-kaya. Menajik. Ni berapa harga tu? 1000 lebih. Oh, 1000 lebih. Bila rumah kita nak ada benda tu, Sarah? Oh, ni rumah kaya-kaya ni je. Kita kedai duit ringgit ada tu. Oh, ni boleh try ke telur ni? Nak tahu ke masak ke tak? Nak makan terlamba. Ha, telur betul? Sak, terlamba. Oh, jadilah. Bagus lah. Coffee maker. Hari tu buat pada yang kat sama-sama tu. Yang ni. Pakai? Pada buat? Ha? Tak buat? Kami pun tak buat. Beli satu pada. Tak kat Melaka. Tak buat. Ha? Tak satu buat dia. Buat macam sama-sama tu. Ni dia punya ni ke? Flavor dia? Janganlah ni harga. Asal. Oh ada ya? Jasko tahan sikit. Tahan sikit kalau ada kat Jasko. Nak, Sarah nak? Saya nak. Eh? Ni tak? Dia sekali dengan angin. Shhh. Kalau shock elektrik, meninggal terus. Rumah. Karen kan? Dia pakai karen. Panas. Sukrut, dia kata. Arwah Sarah dulu. Baik orang. Kita berada di KSCC sekarang ini. Kita nak pergi cari kedai Siti Khadijah. Ha? Jom. Let's check it out. Check it out.
Mengaku saya, mak. Mengaku saya. Orang apa? Filipino. Oi. Bagus dia sana. Tommy. Tommy Hilfiger. Pak Tommy. Pak Tommy. Tu, ke Tommy. Kawan Tommy dia dek. Kawan bini dia kat Kuantan. Dia duduk asing. Ha, dia memang suka berasing. Anak dah besar. Anak-anak dia dah besar dah. Dia mula tak kali ya. Dia apa? Itu. Lepas tu dah tak jadi esko semua. Dia sendiri. Dia pun pangkat besar ke dah kat bank. Biar ke hidup tahun ke Kuantan tak jauh. Ni. Ni tutup. Salah Zara. Mesti Alik suka BTS. Ha? Esok esoklah. Esok kita singgah ya. Esok singgah. Suka tak? Suka. Ada Lego BTS. Tengok. Ha? Dia oh Ali. Falik lah baru ni. Ha? Lego BTS. Tengok lu. Pilih, pilih. Boleh main Lego. Boleh membina Lego. Apa dia? Ha? Ada bunga. Oh. Ni dia. Ha. Ha.
Ada sebulan nak pasang apa dia? Ni ada murah sikit. Kereta Batman. Wah, ada ha RM49. Dah pi nak pasang tu stres. Pak dia je mana. Ya, saya tak pandai. Jom. Murah sikit. Boleh ke berat? Ambil pada adik siang. Ya. Siang udah. Nak. Besar. Wah, oh, tu bagus tu. Tak tidur pak dia pasang tu. Oh, ni pun. Oh. Netflix pandai je makan. Okay, dia buat kat sini Netflix. Oh. So yeah, okay. Jom. You ask which one? This one 5 years old. See? 5. That one? This one. It's 4. Oh, 4. Okay, like, 4. 4. It's 4. 3. 3. 3. Umur 24. Ni umur 16. Ni umur 12. Ha. Wah. Boleh pergi. Nampak? Ambil gambar sikit. Belakang sikit sekarang. Dekat sangat. Superman. Batman. Ya. Tengok gambar. Jadi tak? Ini Megamato. Ni? Kawan saya. Kawan saya pun ada beg macam tu. Ni? Berapa harga dia? Saya beg ada macam tu. Oh. Saya macam beg macam ni. Yang ni, yang ni, yang ni. Ya. Wow. Nah, jadi cameraman dulu. Bak ni papa pegang. Nak pistol ni lah. Boleh tembak sarah. Besar sikit. Umur 8. Bebek. I'm a rainbow. Dia
Tak ada, tak ada. Tak ada bunyi. Ni ada drill lah. Sebiji tu yang luar eh. Belum. Tu beli bagus tembak monyet. Monyet takut. Pada mana ada kat rumah? Beli tembak monyet. Dia sistem macam ni tapi dia pakai bateri. Kalau yang tu pakai air, peluk air tu. Water gel. Boleh? Jadi? Hari ni. Jadi, mau mesti. Ya. Ya. Jadi ya. Ha. Lawan. Dilawan, lawan. Awak ke? Satu kotak ada berapa isi dia? Ada yang kali lain tu. Ush. Wow. Macam dalam cerita kung fu tu. Goyang lu. Ting. Kurir lah. Anda. Ah, ambil yang tu. Baru cukup umur ni. Ni 3 tahun ni. Ni bagus lah udah. Macam membina sikit. Yang dipegang. Ya. Jom Sarah. Dah, jom. Siang kakak. Kakak ni kerja sini ke? Cuti ya? Support cuti. Okey. Selamat. Sekolah lagi ya? Umur kira tahun apa? 20 orang umur sini. Macam sekolah menengah. Bye-bye. Mana Alung? Alung kat dalam? Sudah. Tak ada ya? Ya. Kita sudah sampai ke Seminggu. Sarah akan pergi ke Seminggu. Ini mencari apa? Nah. Kan? Du. Ini 6 tahun. Kau sudah mau menjadi 6 tahun ya, Sarah. Dia punya kad. Dalam beg lain. Berapa ringgit ni? Saya bagi baru nanti combine. Okey. RM4.90. Kad tu tak ada expiry date. Contohlah kad lama tu hampir penuh, kita akan combine sampai nombor 9 sahaja. Untuk 10 kena redeem free, buat purchase lah. Itulah, saya tak buat wallet. RM1.04.90. Kita kat lama sikit. Alright, terima kasih.
Okey, masih. Masih. Nah, nomen nomen ni nah. Tak nak. Nak beli apa salah? Buku. Ha? Buku. Ini tengok adiklah di. Ha. Susu. Saya ambil susu. Ha. Boleh ke Izwan? Boleh. Boleh tu. Asyik boleh. Kan tua kat sisi kita dah selesai ni. Kita nak ke Putrajaya pula. Pergi ke mana-mana lah. IOI. IOI City Mall. Let's go. Du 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 du. Tropicana. Tropicana. CCA. CCB.